Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Selamat malam. Salam reformasi, salam perjuangan saya ucapkan kepada tonton dan pon-pon yang menonton saya pada malam ini. Terima kasih LTL Penang Clear. Oh, terima kasih. Muka ada ada bagai sikit, tuan-tuan sebab saya baru balik mencing ni. Ah, ha, tak mandi lagi ni. Bawa BBQ tadi. Ah, ha, dekat dekat Langkawi ni. Ha, ada cerita Langkawi kan. Eh? Ha, kita geng Langkawi ni cerita. Untuk makluman tuan-tuan dan puan jadi satu cerita kat lang Ada dua cerita kat Langkawi. Kan tuan-tuan ingat tak? Ni saja cerita. Saya saja cerita, sebelum saya masuk point saya. Uh, ada dua projek tau yang dia banyak projek yang diumumkan di Langkawi oleh Musanusi ni, tapi ada dua yang signifikan tau. Uh, satu suara okey. Saya uh, dia berkat silalah. Satu tentang uh, kalau tuan-tuan ingat langkah Suka, Langkah Suka yang dia nak buat atas uh, 2 ribu, tanah 2,000 ekar di Langkawi. Uh, Projek itu kalau tak silap saya di-announce tahun 2021-2022 macam tu. Dan dia ada dua fasa. Fasa pertama sepatutnya siap Ogos 2023. Kemudian fasa kedua 2025. Uh, kalau mengikut uh, kalau tak kalau tak silap saya lah kalau mengikut sebagaimana jawapan Sanusi di dalam Dewan Undangan Negeri bila ditanya tentang persoalan langkah sukar tu dia bayar 2025 siap so apa yang berlaku tadi saya dan kawan saya ni tahun 2024 eh ni 21 Januari 2024 so apa yang saya buat kan eh, kawan saya pergi melawat tapak cuma saya tak sempat nak buat live dekat tapak tadi tu sebab bateri saya dah habis Kan, ha, bateri nak habis Jadi tak boleh nak buat live lah Jadi bila tak boleh buat live Jadi saya pun macam Okey lah ha, Saya dengar Alamak, suara jauh eh? kejap eh Suara jauh eh Okey, sekarang macam mana Ah, ha, suara Suara slow Haa, macam ni saya dekatkan lah Haa Suara, suara Ha, uh, nampak letih. <laughs> Wildat langkah suka ke? Ah, ha, Wildat langkah suka lah. Suara terang dan jelas. Okey, suara dah okey. Okey, okey, okey. So, balik pada cerita tadi. So, bila saya pergi melawat tu, dia dekat tepi pantai lah. Tepi pantai, tepi pantai tu. Lepas bila tepi, tepi pantai tu, kita tengok sepanjang-panjang tu, kalau tuan-tuan perasan, dia ada letak macam barrier lah kan. Dan dia dia memang barrier tu di sepanjang antara barrier, bukanlah barrier macam kira penghadang lah supaya untuk projek kan. Macam zinc lah dia letak situ Bila saya tengok panjang oh, lebih, Saya rasa lebih 1-2 kilometer kot macam tu Panjang dia Dan apa yang kita dapati Tak ada apa yang berlaku Sepatutnya ni cerita Fasa pertama siap Ogos 2023 Ogos 2023 Tak ada apa berlaku Kemudian kita pergi ke tapak projek kedua Iaitu katanya pembinaan litar uh, apa orang kata litar kereta apa untuk kereta mewah lah untuk nak test kereta bukan bukan litar lumba siapa dia kata dekat langkawi ni ada banyak kereta mewah jadi tak ada tempat nak test jadi dia nak buat test dia nak dia nak buat untuk test tempat tersebut jadi bila kita tengok bila saya pergi sendiri sepatutnya dikatakan siap 2023 juga kan ha, siap patut 2023 setakat kita pergi tak ada apa nothing happen Lepas itu, saya pergi cek syarikat yang di-award, dikatakan di-award projek tu. Saya tengok dalam online lah, dia punya company dia kan. Kita dapati bahawa syarikat itu dia ada dua director, setakat saya cek lah mungkin dah berubah. Dan satu shareholder. Kemudian, um, yelah, ada satu tangkapan tentang dikatakan bekas uh, director syarikat tu tapi dia kata orang lain. Tak apa, that's not the point. Dan berkenaan dengan airport. Di Kulim pun kita check kontraktor tersebut Syarikat Yang sepatutnya raise 2 billion Syarikat itu Revenue dia pun 200 ribu Pendapatan dia 200 ribu Payback capital baru 2 juta Lepas itu Dia punya non Asset dia Asset dia sendiri Non dipanggil apa uh, Asset Bukan semasa Saya rasa dalam 30 ribu Setakat 2021 lah And ini company yang expected untuk raise apa orang kata uh, billion of dollars. Kemudian ada orang kampung, orang, orang tempatan lah cerita kat saya juga berkenaan dengan rumah mampu milik Dia announce oleh Sanusi tempoh hari. Dia di bawah Prima kot, lebih kurang macam tu ah, ha, di bawah Prima ke rumah mampu milik lah. Ha, dia kata ada berapa ratus rumah mampu milik, tapi bila bukan kata ya, lah, rumah tu tak tak ada tak ada development lagi. Soalan kita kita nak tanya pada Sanusi kalau dia nak jawab lah kalau dia dengar video ni. Adakah rumah tersebut sewaktu dia announce sudah mendapat kelulusan daripada KPKT? Kerana bila kita kata rumah mampu bilik ni, dia subsidize. Dia subsidize. So, bila dia subsidize, so subsidi, su, apa, subsidi, subsidi itu dia akan pergi kepada uh, apa orang kata dah pergi akan akan pergi kepada per, per, pemaju perumahan untuk dia nak buat ru rumah pada harga yang lebih kurang lebih kurang daripada harga pasaran. Now isu dia adakah rumah itu telah disubsidize ataupun sekadar scam. Scam erti kata macam ni tuan-tuan. Dia buat rumah. Rumah tu dia ada dia ada kontraktor tu dia ada rumah yang tak tak bukan rumah mampu biliklah rumah yang normal lah. Kemudian dikatakan kontraktor itu buatlah rumah mampu bilik. So orang boleh bilik, bilik pilih rumah mampu bilik, milik dan juga rumah uh, yang biasa. So ujungnya kita apply rumah mampu bilik. Tunggu, tunggu, tunggu. Mungkin tak ada sebab tak diluluskan lagi subsidi tersebut. So itu satu persoalan demi persoalan demi persoalan yang kita tanya berkenaan dengan apa yang Sanusi buat dekat negeri Kedah ini. Jadi, aa, uh, ada makluman laman juga tersebar beberapa minggu dah seminggu dua ni tersebar mengatakan bahawa disebabkan oleh incompetency ketidakmampuan Sanusi menjadi menteri ah, sorry menteri besar maka pas dalam kira-kira usaha untuk menukar beliau maklumat yang kita dapat ialah dia sekarang ni, dia sepatutnya dia lebih kurang umur saya je. 40 something, 48, 49 je tu. Dia ada orang lain yang lebih layak sebenarnya Iaitu Adun daripada Kedah juga Yang lebih layak Maksudnya daripada segi ranking seniority tu Sepatutnya dia yang jadi Menteri Besar Tetapi macam mana Sanusi buat Akhirnya dia jadi Menteri Besar So grup ini dah tak puas hati So disebabkan oleh kes Sanusi Mulut keculuparan mulut dia Berkaroke dengan perempuan tengah-tengah malam Memerosakkan imej PAS itu sendiri Lepas tu announce projek-projek yang akhirnya makan diri ...sendiri... ...dan melihat ketidakkemampuan... ...sanusi ini maka ada... Uh, ...usaha dan juga kata-kata ataupun usaha lah ...untuk nak menjatuhkan sanusi... ...dan menggantikannya dengan uh, pimpinan yang lain... ...ataupun dengan wakil rakyat yang lain... ...dan alasan... ...antara yang saya sebut tadi eh... ...dan juga kes rasuah KFA... ...berkenaan dengan REE... ...berkenaan dengan projek-projek yang announced... ...tapi entah tak jadi... But boleh Sanusi tonton dengar tak ada satu video dia kata apa bila ditanya tentang satu projek tak jadi dia kata apa projek lita lumba tu dia kata apa saya tukang baca aja bila orang tanya kenapa let, projek lita lumba tak jadi tak siap siap dia kata mana saya tahu kan orang bagi saya tukang baca tak tuan tuan ini ke level menteri besar jadi kebanggaan walau ni kan oh dia paling cool apa semua kan dia cool tu dia sampai satu peringkat boleh lah. Tapi bila sampai satu peringkat yang lain, rakyat nak tengok performance kita. Negeri Kedah sampailah sekarang ini daripada tahun 2020 sampai sekarang ini, reserve air dia masih lagi negatif. Reserve air, reserve air tu air negeri Kedah masih lagi negatif. Dan gangguan kepada bekalan air terutama shale-shale saya duduk rumah homestay inilah kan kepada chalet-chalet atau rumah homestay yang kecil adalah sangat-sangat-sangat kritikal. Sangat, sangat Di hotel ni tak ada masalah. Di hotel, hotel mewah ni dia ada tangki untuk nak simpan. Tapi untuk rumah-rumah kecil, apa homestay kecil atau pendapatan kecil sebagainya, hotel-hotel murah, mereka menghadapi masalah ini. But then again, orang kedah yang pilih kan? Kita nak kata macam mana? Ah, okay. Habis cerita kat situ. So malam ni, saya akan bercerita insyaAllah tentang Anwar kata bukan senang tangkap tun. Benarkah dakwaan tersebut? Tan Sri Spangko diserbu SPRM. Apakah ada kaitan? SPRM ada kaitan dengan PN dan Muhyiddin? Isu grab belay dan komentar mengenai ekonomi gig. PN kecam mahadir. Isu masyarakat India. Baik. Sebelum kita pergi kepada uh, tentang cerita politik, kita kita cerita dulu uh, perkembangan isu semasa. Mat Sabu sedia kaji keperluan struktur semula sistem beras. Ah oh, menarik ni tuan-tuan. Kerajaan bersedia meneliti keperluan penstrukturan semula sistem beras a uh, untuk mengelakkan berlaku penyelewengan atau sindiket kartel dalam industri padi dan beras negara. Menteri Pertanian Sabu berkata kementeriannya memandang serius dawan isu kartel dan berlaku permainan pihak tertentu dalam sektor berkenaan. Kita memandang serius isu beras dan buat apa saja perkara yang boleh termasuk soal struktur sistem beras, apakah perlu dikaji semula. Kerajaan akan menilai semula dari sudut struktur organisasi beras di Malaysia. Mohamad berkata demikian pada sidang media sempena lawatan kerja ke kolam ternakan air di ARC berkat Agro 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 Senang Beraha Food. Sebelum ini Persatuan Beras Bumi Putera Malaysia baring mendakwa wujud permainan tertentu di dalam padi beras nasional bernas selain mendakwa isu kartel berkemungkinan benar-benar berlaku. Presiden Barim Ismail Awang dilaporkan berkata ahli persatuan tidak dapat mendapat bakalan beras tempatan daripada bernas kerana dikatakan tiada stok. Sebaliknya, sebahagian besar pasaraya mendapat bekalan be, be, bekalan berkenaan. Muhammad berkata bahawa isu berkaitan industri ini masih dalam perancangan Suruhanjaya Persaingan Malaysia dengan pejabat kawalan padi dan beras. Sekiranya sekarang ni masih di peringkat dan jika apa-apa berlaku penyalahgunaan tindakan akan diambil terhadap mereka. Tonton saya nak cerita satu perkara. Isu bernas ni ada kawan saya sendiri yang ni saya tak pernah cerita sebelum ni saya ceritalah eh. Dia bekerja dia, dia kata dia pernah bekerja ke Atau dia sedang bekerja dalam bernas Di Sarawak eh? uh, Kita di Sarawak pun ada Ada satu tempat untuk simpan sim Eh Sarawak ke uh, Simpan ni lah Untuk store bernas baras, Beras Isu yang dia kata adalah Adakah benda itu diutilize sepenuhnya Itu satu persoalan Adakah Benar bernas Mengagihkan beras tersebut Kepada dan di tempat yang sepatutnya Ataupun mereka mengambil tindakan yang tidak sewajarnya. Now, Barim tadi mempunyai satu justifikasi untuk mereka concern tentang perkara ini. Kerana apa? Now, bila kita tengok dan kita teriti, bila kita tengok beras, beras di, di pasar raya-pasar raya besar, dia tak ada isu. Tapi bila melibatkan uh, apa orang kata pengeluar tempatan ataupun penggerai tempatan ataupun uh, orang-orang tempatan dan sebagainya bukan pasar raya besar, mereka menghadapi isu beras. Untuk selesaikan masalah beras ni, macam saya kata, Kerajaan telah identify beberapa tempat utama di Sarawak dan juga di Semenanjung untuk penanaman penanaman beras nasional. Itu satu isu. Uh, another one tadi saya baca tentang bawang eh. Uh, kerajaan juga telah identify satu tempat yang memang sesuai untuk tanaman bawang. right? Tetapi isu keterjaminan makanan, isu tentang beras dan sebagainya ni kita sebenarnya macam saya selalu saya dah pernah saran sebelum inilah. Mungkin saya boleh saran balik kepada Mat Sabu dan juga menteri pengajian tinggi eh bahawa kita sepatutnya kena wujudkan balik Universiti Pertanian. Atau yang sewaktu dengannya lah berkenaan dengan Universiti Pertanian. Kita kena wujudkan balik. Sebab bagi saya kita dah mula dan kena kaji. Ha, berkenaan dengan isu pertanian dan kena ada expert expert berkenaan dengan isu pertanian. Bukan kita tak ada expert ada. Tetapi kita tak ada pengkhususan untuk universiti yang mengkaji tentang pertanian sebagaimana yang pernah kita ada. Universiti Pertanian Malaysia UPM satu masa dahulu sebelum ditukar kepada Universiti Putra Malaysia. For me, better kita kerajaan sekarang ini memandang serius ke arah untuk mewujudkan kembali pusat kajian untuk pertanian dan fokus kepada pertanian terutama sekarang ini apabila kita sudah pergi kepada pertanian moden dan juga pertanian melibatkan AI, teknologi, engineering dan sebagainya. So better kita buat macam tu. Baik. Habis kat situ. Baik, semalam eh, semalam, semalam. Semalam ada satu uh, us ada satu uh, uh, apa dia mangkali? Demo Bukan demo lah. Mogok. Ha. Ah, yang telah dilakukan oleh Grab driver kerana mereka tak puas hati uh, apa orang kata daripada segi pembayaran um, pembayaran ni pembayaran ialah kira dia punya komisen ataupun ialah komisen daripada apa yang diberikan oleh Grab sebelum ini menurun daripada 70 sen kepada 20 sen. So mereka nak buat demo. Timbul satu isu. Okay. Kan itu ada Grab driver tanya dengan Noor Ibrahim. So video tu keluar balik. Soalan Grab driver itu dia tanya. Dia kata berkenaan dengan isu bayaran yang rendah, gaji mereka rendah sebagainya. Dato' Seri Anwar Ibrahim dalam video tersebut dia mengatakan bahawa saya akan berjumpa dengan pemain-pemain industri yang melibatkan e-hailing. Okay Alright Apa yang berlaku sekarang ni PN riding dengan demo itu Dia orang datang Dia buat demo So isu dia Dia buat demo tu terhadap siapa Dia bukan dia buat demo terhadap kerajaan Faizal tu orang ni, ni kan Faizal apa mana dia Mohon Faizal Mohon Faizal Dia turun menyertai demo Tapi dia lupa bahawa demo itu bukan terhadap kerajaan Demo itu terhadap grab Okay Tapi dia ceritalah Mana dia Anthony Locke mana bukan dia ada adalah seorang budak ni Mana dia Anthony Lok tak terlibat dalam perkara ini. Kenapa mereka tidak terlibat? Kenapa mereka tidak mengambil pendidikan eh, apa tindakan? Okey, saya nak ceritalah eh. Grab e-hailing tidak ada akta yang sebab okey, dia pertama sekali kita kena ingat. Grab e-hailing, Foodpanda dan sebagainya adalah syarikat swasta. Okey? Ia adalah syarikat swasta. Dia bukan syarikat milik kerajaan atau berkaitan dengan kerajaan. Kalau syarikat berkaitan dengan kerajaan, dia ada peruntukan, dia ada undang-undang, mungkin dia ada peraturan, kerajaan boleh ambil tindakan. Tetapi kalau dia adalah syarikat swasta, kerajaan tidak boleh campur tangan atau mengenakan apa-apa akta terhadap mereka melainkan yang sudah sedia ada. Tak adil benda ini. Dia saya tak pasti, tapi tuan-tuan, saya bukan nak marah budak-budak Grab nak minta menuntut hak mereka, bagi saya teruskan. Itu hak anda nak menuntut. Tetapi dalam masa yang sama, sewaktu anda menyertai Grab, menyertai Grab, ada baca terma tak? Soalan saya, terma itu ada baca ke tidak? Iaitu termanya, bila saya baca apa yang Grab katakan, Grab kata kami akan bayar berdasarkan kepada antara lain uh, Grab driver cukup ke tidak? Ada ke tidak? Ramai ke tidak? Itu yang dia menjawab. Jangan tembak saya, tembak Grab lah. Dia yang jawab macam tu. Dan bayaran kami daripada 20 sen ke 70 sen. Katanya. Jangan tembak saya, tembak Grab. Now, kalau perjanjian yang sedemikian dan Grab bagi dalam peraturan yang dibenarkan, soalannya adakah itu satu kesalahan undang-undang? Kalau katakanlah dia janji bagi di antara 20 ke 70 sen. Tiba-tiba dibagi 10 sen atau 5 sen. Ayang tu melanggar kontrak. Even itu pun bukannya satu kesalahan daripada segi akta tetapi daripada segi kontrak. Maka Grab Grab driver boleh saman daripada segi kontrak. Kerajaan boleh bantu ke tidak boleh? Kerajaan bantu dengan tiga kata dia jadi orang tengah lah. Mendesak supaya Grab uh, Grab itu untuk nak, nak apa orang kata nak bayar sepatutnya dalam lingkungan yang dibenarkan. Now, tetapi masalah masalahnya kalau itu adalah lingkungan yang dipersetujui oleh Grab driver. Tetapi Grab driver tak puas hati kerana ataupun food delivery lah. Kerana turun rendah daripada yang sepatutnya. Tetapi dalam range yang dibenarkan. Soalannya adakah itu telah melanggar kontrak? Kerana kalau ya jawapannya melanggar kontrak, maka Grab drivers boleh berpakat untuk pergi saman Grab. Atau mengadu kepada kerajaan kerana Grab telah pun melanggar perjanjian mereka. Nah, soalan seterusnya. Tak ada is, memang ada perjanjian, memang kami sign. Memang kami tak tak memang kami sign perjanjian tu. Tetapi dia bagi rendah. Okey, anda ada sign. Anda dah setuju. Bila anda dah sign dan anda dah setuju, dia bagi tinggi atau rendah asalkan dalam terma persetujuan tersebut, kita tak boleh kata apa. So kerajaan boleh ambil tindakan pada Grab tak boleh. Tuan-tuan yang sign ini bukan saya nak bela grab, tuan-tuan. Eh? Bukan saya nak bela grab, tak. Saya nak bagi tahu daripada segi peraturan undang-undang. Daripada segi kontrak itu sendiri. Kalau tuan-tuan sign kontrak dan bersetuju dengan jumlah tersebut, maka itulah jumlah yang tuan-tuan bakal terima. Kalau tak, su tak suka, tak nak, then exit the contract. Itu je. Exit the contract beramai-ramailah. Maksudnya berhenti. Cari alternative food panda ke sekarang ni ada misi lah apalah you know whatever cari yang lain ada cara lain tak Is? sama lah Kerajaan boleh campur tangan? Tak boleh. Itu perjanjian di antara anda dan Grab. Perjanjian di antara anda dan Grab. So, Datuk Sri Anwar Ibrahim bila dia jumpa dengan pemain e-hailing tu, bukan dia minta supaya e-hailing tu naikkan gaji. Tak boleh pun. Perdana Menteri tak ada kuasa nak menentukan dan mengarahkan syarikat-syarikat untuk naikkan gaji. Tak boleh. Dia hanya boleh berunding, berbincang, revise balik. Itu sahaja. Even kalau Perikatan Nasional pun jadi kerajaan, dia tak boleh buat. Kenapa tuan-tuan? Once kerajaan impose benda itu kepada Grab, dua perkara mungkin boleh berlaku. Yang pertama, Grab boleh saman kerajaan. Yang kedua, Grab boleh exit. Dia keluar daripada negara ini. Grab memang diwujudkan daripada Malaysia. Tapi dia sekarang ini bukan bertapak di Malaysia dah. Dia bukan milik rakyat Malaysia dah. Dia dah milik international. Berkemungkinan dia kata, kalau susah-susah macam ni, kita exit. Kan? So, Grab adalah satu entiti yang berbeza. Satu syarikat swasta dan di negara kita ini, kita tidak ada masalah untuk nak, apa orang kata, membenarkan syarikat swasta meletakkan hak. Namun begitu, boleh tak kita buat undang-undang untuk nak mengawal ke apa sebagainya? Jawapannya boleh tetapi soalan saya sejauh mana boleh itu. So kita dengar apa yang Zahid kata. Zahid ikrar usaha realisasi penubuhan Suruhanjaya Ekonomi Gig. Timbalan Presiden Uh, sorry sorry, Perdana Menteri, Menteri Zahid kata beliau akan berusaha merealisasikan penubuhan Suruhanjaya GIG susulan gesaan penunggang-penunggang uh, P uh, panggilan baru-baru ini. Katanya beliau akan cuba mendapat persetujuan jemaah menteri memandangkan lebih 1.2 juta individu terbabit dalam sektor GIG. Saya sendiri bawa cadangan penubuhan Suruhanjaya itu dahulu dan saya akan merealisasikan dengan persetujuan Kabinet sepenuhnya. Walaupun ada kekangan, saya bersama Perdana Menteri Anwar Ibrahim merealisasikan penubuhan ekonomi GIG katanya. Alright. Jumaat lalu kempen Grab Blackout dianjurkan penunggang di seluruh uh, negara menuntut hak mereka yang mendakwa harga penghantaran ditetapkan terlalu murah. Pada 8 Jun, Zahid ketika menyampaikan amanat presiden sebenar pembinaan agung UMNO memaklumkan parti itu mengemukakan lima cadangan untuk kerajaan perpaduan termasuk penubuhan uh, Suranjaya Suruhanjaya tersebut. Ke sebulan kemudian Zahid dilaporkan berkata Anwar dijaga mengumumkan penubuhan Suruhanjaya ketika membentang belanjawan 2024 dengan fungsi dijangka berkuat kuasa selewat-lewatnya pertengahan bulan sama. Beliau mahu Kementerian Sumber Manusia segera merencanakan penubuhan Suruhanjaya bagi membuktikan komitmen kerajaan dalam membela nasib uh, penggiat ekonomi khususnya dari aspek pendapatan dan kebajikan. Cadangan penubuhan bertujuan mengawal selia ekosistem industri gig serta menjaga kebajikan seluruh rantai ekonomi itu dari peringkat penyediaan penghematan pembekal, peng, uh, pembekalan pekerja sehingga kepada pengguna. Okey. So sehingga tertubuhnya suruhan jari tersebut Then kita kena tunggulah uh. Baik Okay. Ni saya baca apa yang Grab kata pula. Kita dah dengar daripada apa yang Uh, apa orang kata? Dia orang kata kan? Uh, yang Yang itulah Right Grab defends new delivery fee bonus, bonus amidst boycott call Grab has defended its revamped delivery fee And bonus framework amid calls for riders to boycott The ride hailing and food delivery company In a statement Grab said The revamped earning framework Which came into effect yesterday Benefit our most active delivery partners It is stated This will ensure bookings that require more time and effort more would be more fairly compensated. Under the revamp framework, best fares have been reduced while incentives have been increased for peak hours delivery, distant pickup, and extended wait times to pick-up deliveries. This is done with reference to our delivery partners' recent feedback about booking that involve longer wait time at merchants, outlets or pickups that are further away. However, some grab drivers have opposed the new framework and urge to boycott. Protests urging Grab drivers against working this Friday have been circulating the social media. A member of a Facebook rider, Amiruddin Abdul Halim, said he disagreed with the reduced base fare but called for pragmatism. Like it or not, we must acknowledge that this is the nature of gig work. There are no contracts, and it isn't meant to be a long-term career. However, another member, Shazana, Shazana, said it was important for the riders to fight for their rights, adding that the reduced fare. was inadequate in view of this escalating cost of living. On August 2022, about 100 food delivery submitted a memorandum to Grab, complaining about low delivery fares that force for them to work longer hours. Okay. Soalan kita, boleh ke Grab driver nak menuntut dan sebagainya? Jawapannya boleh. Okay. Jawapannya boleh, tak ada isu. Ha? Dia nak tuntut, dia nak minta hak dia, dia nak buat memorandum, itu hak masing-masing. Boleh ke Grab menolak permohonan tersebut? Jawapannya boleh. So jawapannya duduk boleh. Sebab willing buyer, willing seller. Itulah kontrak. Dalam kes Grab ni tak ada kontrak per se. So kalau dia nak tolak, terpulang kepada Grab lah. Boleh tak tindakan dia ambil kepada mereka? Tanpa ada undang-undang yang jelas. Jawapan mudahnya, tak boleh. Kita boleh runding lah. Kita boleh minta, kita boleh mohon. Tetapi di dalam diri itu polisi mereka. Sehingga kita ada undang-undang yang jelas tentang polisi ini, maka uh, it is what it is right now. Tapi kerajaan ke, ke arah itulah. Ke arah untuk nak membawa kepada uh, penubuhan Suranjaya. And hopefully Suranjaya ini akan dapat membantu gig ekonomi. Bukan setakat grab lah semualah. Gig ekonomi ini tuan-tuan, kalau dulu kita panggil freelance lah. Semua. InsyaAllah. Polis suspek kes kianat rumah e, ngeh dipercayai guna petrol. Memanglah, dia terbakar. Memanglah. <tongan> pengesanan awal mendapati bahan bakar yang digunakan di rumah ngeh di Beruas. Air tawar adalah daripada petrol. Ketua Polis Perak, Datuk Seri uh, Muhammad Yusri berkata, pengesanan itu dibuat oleh pihak bomba pada 18 Januari lepas. Surat laporan rasmi dihantar kepada pihak polis dalam masa dekat. Muhammad Yusri berkata, 11 individu telah dirakam keterangan setakat ini bagi membantu siasatan di bawah kanun keseksaan. Orang awam yang menyimak maklumat berkaitan dengan kes ini boleh menghubungi ASP Muhammad Azlan Zakaria. Sorry, Azlan Abdul Karim di talian seperti yang disebutkan. Pada 12 Januari, polis menahan seorang lelaki berusia lingkungan 30-an di Shah Alam kerana disaki melakukan hianat api di kediaman Ngeh dan merampas dua telefon bibit dalam tangkapan tersebut. Dalam kejadian awal 10 Januari, rumah Ngeh dipercayai dilontar dengan molotov koktel menyebabkan kebakaran yang memusnahkan sebuah kereta manakala dua kenderaan lagi mengalami kerosakan. Saya tertarik nak menunggu tentang uh, kes ini eh, siasatan dan dakwaan. Saya tertarik. I'm really interested to know further about this. InsyaAllah. Alright. Okay, saya nak cerita tentang politik eh? Dia masuk politik lah pula. Ini kenyataan yang berkenaan dengan, dia kata apa? Tiada keluarga patut jadi lebih kaya dari negara, Salih. Tiaga, tiada warga, tiada negara atau keluarga seharusnya lebih kaya daripada negara, kata bekas Menteri Saleh Skrua. Dia berkata ini kerana individu atau keluarga itu kemudiannya boleh memberi pengaruh yang tidak wajar terhadap negara dan tabiat urusnya. Kita tidak seharusnya membenarkan keadaan di mana rakyat atau keluarga persendirian boleh menjejaskan kepentingan awam. Tetapi jika rakyat atau keluarga persendirian jauh lebih kaya daripada pemerintah negara, mereka boleh mengawal dan mempengaruhi keputusan utama kerajaan serta sistemnya. Okey, saya nak komen. Pertama sekali saya tak setuju dengan Salih Keruak mengatakan bahawa individu tidak boleh lebih kaya daripada negara. Sebab kita kena faham negara kita adalah negara kapitalis. So uh, pemilikan individu itu adalah sesuatu yang bukan mustahil dan tidak perlu ditakutkan. Jadi bila kita buat kenyataan sedemikian seolah-olah kita nak kata negara ni tidak membenarkan orang jadi kaya. Is tak ada masalah jadi kaya It's Cuma jangan terlalu kaya Define terlalu kaya So what if Kalau pendapatan dia lebih daripada negara Di US tuan-tuan Ramai orang ada pendapatan Bukanlah ramai 1% Atau more, less than 1% lah Dalam 1% tu ada 1, 10% Di Amerika ada 1% orang paling kaya Daripada 1% tu 10% daripada 1% itu Kekayaan mereka lebih ba lebih banyak daripada negara-negara di dunia ni antaranya Jeff Bezos, Amazon, uh, apa orang kata Google, Facebook, YouTube. Kekayaan mereka lebih kaya, lebih kaya daripada sesetengah negara di dunia ini. Even beberapa negara combine pun uh, neg mereka lebih kaya Elon Musk umpamanya. Jadi bila kita buat kenyataan sedemikian, seolah-olah macam kita kata negara ini tak membenarkan rakyat untuk mencari kekayaan Seolah-olah macam itulah Walaupun hakikatnya tidak Tapi seolah-olah sedemikian So for me That is not a good message to send Kita nak marah daim tu satu hal Tetapi kita dalam masa yang sama Kata jangan ada kekayaan Itu satu hal Dia macam ni tuan-tuan Bagi saya Dia tak ada masalah Nak jadi kaya Lebih kaya daripada negara pun tak apa Tetapi jangan berlaku Lari bayar hutang Lari bayar LHDN Lari daripada Apa orang kata Daripada You uh, know yang tak sepatut dengannya lah. Bawa harta keluar negara, tak declare, takut nak declare, songlap, rasuah. Yang tu yang tak boleh. Dia bukan isu kaya atau tidak. Dia isunya adalah tentang perkara tersebut. So, bagi saya, saya tak bersetuju dengan kenyataan salih keruak tersebut lah. Okay. Kenapa tiba-tiba cerita keluar ni keluar cerita ini? Uh, keluar cerita ini. Kita akan pergi tengok perkara tersebut. Selepas kita baca ini, eh? ha, ni saya baca ini dulu. Saya patutnya baca ini dulu tadi. Hamzah tak sebut kenyataan Dr Mahathir bincang dalam mesyuarat PN. Mesyuarat PN minggu ini, Presiden Gerakan Dominic Lau berkata dia akan mendesak kamu itu untuk mengecam Dr Mahathir berhubung kenyataan bernada perkauman yang dikeluarkan terhadap masyarakat India di Malaysia. Bagaimanapun sama ada perkara itu dibangkitkan atau tidak atau ada sebarang keputusan dibuat tidak jelas. Dalam kenyataan berkenaan mesyuarat itu malam tadi, mesyuarat Agung Agong PN Hamzah Zainuddin tidak menyebut jika perkara itu dibincangkan. Sebaliknya Hamzah berkata, mesyuarat itu membincangkan masalah kos sara hidup. Majlis tertinggi membincangkan situasi terkini beban sara hidup yang semakin mendesak termasuk isu kenaikan taraf air dan sebuah suara mendesak kerajaan persekutuan supaya memberi keputusan kepada isu ekonomi dan menyelesaikan masalah rakyat katanya. Tuan-tuan, saya lawak juga tengok PN ni. Dia meeting. Dia kata isu ekonomi, isu tarif air. Supaya kerajaan persekutuan Bagi utamaan kepada ekonomi, kepada ekonomi Dalam selesai masa rakyat Tetapi Negeri yang paling mendesak Untuk minta kenaikan tarif Ini adalah Kelantan Kedah Dan juga Terengganu Tiga negeri ni Paling mendesak Minta kenaikan air Tapi kemudian dia kata Kerajaan persekutuan Tak wajar membuat demikian Seolah-olah dia kata demikian Tetapi Kenapa Dominic Lau sekarang ni Mendesak supaya PN pergi kecam Mahathir. Dia simple je tuan-tuan. Sebab Mahathir sekarang ini sudah menyinggung perasaan kaum India. So bila sudah menyinggung perasaan kaum India, Dominic Lau ni, ialah dia bukan Melayu kan, satu. Kedua, dia sepatutnya bertanggungjawab, gerakan ni bertanggungjawab untuk nak memenangi hati orang bukan Melayu. So dengan kenyataan Mahathir yang sekarang ini bersama PAS, tindakan tersebut sebenarnya is very damaging for Perikatan Nasional terutama di kalangan orang bukan Melayu. Alright. So balik kepada cerita Salih Keruak tadi tu, uh, apa orang kata berkenaan dengan uh, orang kaya yang tak sepatutnya jadi terlalu kaya. Okay, Dia saya sentuh tentang kenyataan daripada Anwar Ibrahim berkenaan dengan bukan senang nak tangkap. Datuk Seri Anwar Ibrahim, bukan senang mau siasatan siasat Tun Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini berkata, bukanlah mudah untuk menjalankan sebarang siasatan terhadap golongan kenamaan. Justru, justru, beliau meminta rakyat supaya menyokong usaha kerajaan dalam menyiasat golongan atasan termasuk individu yang bergelar tun berhubung kecurian dana kerajaan. Kami akan kejar penyangak itu. Saya tidak peduli bila kita nak ambil tindakan ke atas golongan tersebut. Rakyat marah Perdana Menteri ini kasar sangat kasar. Ha, dia kata macam tu hein? sangat kasar dia kata. Now, bagi saya aneh. Sepatutnya kamu sokong. Allah. Bukannya senang tahu. mau siasat mau siasat tun? Dia berkata beliau. Siasat ketua kampung senang, siasat cikgu sekolah lagi senang. Saya mau saya mau siasat orang kaya yang besar-besar curi duit ingat senang ke? Tak senang. Kita mahu jaga negara ini. Jangan bagi orang curi harta rakyat, katanya. Pada 17 Januari, SPRM mengesahkan pihak yang mengambil keterangan daripada seorang anak bekas Perdana Menteri, Mahathir, berhubung perniagaan pada akhir 1990-an. Sebelum itu, isteri Tun Daim, Tuh Puan Naimah Abdul Halid dan dua anaknya hadir ke pejabat SPRM berpercayai membantu siasatan berkaitan Menteri Keuangan dan Ahli Perniagaan. Dalam masa yang sama, SPRM serbu kediaman Tan Sri berhubung siasatan projek fleet. SPRM menyerbu kediaman seorang ahli perniagaan berkelah Tan Sri semalam bagi siasatan dakwaan rasuah pemerolehan bekalan dan mengurus fleet kenderaan kerajaan Malaysia bernilai RM4.5 bilion. ringgit. Turut diserbu adalah syarikat termasuk salah satu daripadanya syarikat pembekal kerajaan, kenderaan kerajaan. Laporan media memetik Ketua Suruhanjaya SPRM Azam Baki mengesahkan serbuan. Utusan Malaysia melaporkan lebih 100 akaun persendirian dan syarikat yang di bawah kawalannya diperoleh SPM bagi siasatan lanjut. Bagaimanapun tiada pembukaan akaun dibuat. Sejak 1993, Spangko memegang konsensi membekal dan mengurus kenderaan kerajaan. Namun, apabila kontrak tamat pada 2019, tender dibuka dan dilancarkan. Berjaya Group dan Nazam membentuk konsensi dan menggondol kontrak itu melalui LOI, LOI pada tahun itu. Bagaimanapun, LOI itu ditamatkan pada 2020, zaman Muhyiddin Yassin, dan tender dianugerahkan kepada Spenco. Pada Julai lepas, pengasas berjaya Vincent Tan memfail saman terhadap uh, Kementerian Keuangan dan Spenco berhubung LOI yang ditamatkan. Tan juga mendakwa kontrak tersebut dianugerahkan kepada Spenco walaupun harga yang ditawarkan itu lebih tinggi iaitu 700 juta. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan, saya ada satu interview yang saya buat dengan Dr. Mazli Malik berkenaan dengan isu ini. Mari kita dengar dan daripada berjaya hmm. pergi saman kerajaan daripada isu Sepangkok okay. isu apa nama nazan dan berjaya di reject LOI kemudian uh, apa orang kata uh, dapat kepada Sepangkok okey kita pun terjejut juga macam mana sebuah syarikat yang 700 million more got the project berbanding dengan Vincentan boleh okay. rekun mungkin boleh ini ni sebenarnya rakyat tak clear apa isu ni tapi ha? kalau mereka tahu isu ni mereka akan, tak, akan timbul satu persoalan besar, bersih ke maju ini? Ah, okay. yes. Apa yang berlaku yep. tadi yang disebutkan? Okay. Dia, dia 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 panggil tender apa ni? Fleet car, car fleet, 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 fleet car ah, itulah. Car, iaitu yeah. membekalkan kereta kepada kerajaan, hmm. kereta yang menteri pakai, timbalan timbalan menteri pakai, KSU pakai, pegawai besar kerajaan pakai, yang mana aa, sebelum ini company bernama Spanko selama apa oh, beberapa tahu. tahun mereka dapat kontrak. Kontrak mereka habis 2019. Yeah. Ya. Dan uh, bila buka tender, akhirnya shortlisted 3 company. Yang akan tentukan siapa dapat ialah kabinet. Hmm. Sebab dia melibatkan 4.0 something billion. Ya, yeah. ha. 4 bilion. Ha. Jadi bila dibawa ke kabinet, kita lihat yang mana paling murah. Ha. Satu dan mana servis paling bagus. Dan bila kita bincang Antara tiga ni Yang paling murah Ialah Nazar Nazar berjaya Nazar kan? berjaya lah ha, Waktu tu Nazar lah hmm. Sebab hmm. Apa, Kita nampak Dia saya dekat kereta hmm. Nazar Mereka paling murah Dan servis mereka Bagus dan mereka ada Mereka punya cawangan ya, Untuk servis lah. center semua hmm. Yang paling mahal Spanko hmm. Jarak Beza antara Nazar dan Spanko 700 juta Uf, Bukan, eh. Bukan 700 ringgit Bukan 700 ribu 700 juta uh. Okay Akhirnya kabinet putuskan nazar dapat. Kabinet 2019. Ah. Ha. Ha. 2019 nazar berjaya dapat. Bila bertukar kerajaan selepas Sheraton, siapa tu? Ha, pada waktu itu kerajaan di bawah pimpinan Mahyudin... tukar kan dia batalkan nazar berikan kepada Semangkuk... yang 700 juta lebih mahal. Persoalannya dan ini telah dibawa oleh apa Datuk Seri waktu menjadi ketua pembangkang kat parlimen, kenapa berikan kepada syarikat yang lebih mahal? Lebih mahal. Di waktu kita tak ada duit. Apa di jika? waktu COVID, ya. Di waktu rakyat menderita, ha. apa logiknya beri kepada syarikat yang 700 juta lebih mahal? Kan? Takkan tak ada duit involve, ha. ha Kan? Betul? Ini saya ingat kalau takkan tak ada duit involve, ni, kata-kata siapa tau? Ha Ini saya tepat saya ceritalah ha. ha. apa live ni. Kata-kata bosku Najib. Oh yes, dia bangkitkan tu. takkan tak ada duit involve, dia kata takkan ha. tak dapat sesuatu. Ha. Dia dia tak cakap dekat parlimen, ha. Ha. tetapi ketika perbualan dia ha dia dah ajak saya rumah dia. I see. Waktu tu saya tengah bincang untuk minta dia sokong Plan pendidikan apa ni pasca Covid. Sebab kita lihat pada waktu tu menteri apa kerajaan di bawah Mahyuddin dan juga menteri apa Jidin, Razzi Jidin tak buat plan post Covid. Negara dunia lain semua yeah. selepas Covid mereka buat long term plan. Ya, yeah. apa nak? apa ni sama ada reform plan ke correction plan ke apa? Hmm kerajaan kita tak buat ya yep. dah lah tak buat kerja je tutup apa ni <tuk> tutup diri. sekolah buka sekolah tutup <tuk> sekolah buka sekolah kemudian suruh cikgu buat report cikgu buat report suruh buat yang elok-elok semua yuk. jadi memang menderita cikgu dengan mereka punya sak sakit belakang burn out semua tak diambil peduli budak-budak terbiar jadi tak ada ni jadi saya buat apa plan pendidikan saya pernah bentangkan siapa lihat dekat parlimen pun saya buat dan saya berjumpa dengan semua ketua-ketua parti jumpa dengan Datuk Zaid Amin. Okay. So Dr. Mazli Malik pun telah tentang isu Spenko tersebut. Dan tuan-tuan dah dengar sendiri tadi, 700 juta lebih daripada yang ditawarkan oleh Naza dan Berjaya pada waktu itu. So soalan dia, Bak kata Najib tanya, bagi tahu dengan dengan inilah, uh, dengan Dr. Mazli. Takkan tak dapat apa-apa. Ha, takkan tak dapat apa-apa. Okey, kenyataan daripada SPRM. Rumah pemilik syarikat Spengco diserbu SPRM. SPRM menyerbu seorang ahli perniagaan bergelar Tansri malam tadi berkenaan siasatan kontrak pembekalan dan pengurusan kenderaan. Menurut laporan Utusan Malaysia, SPRM turut menyerbu empat syarikat yang terlibat dalam kontrak dikatakan bernilai lebih 4 bilion ringgit. So, tuan-tuan Nampak gayanya kerajaan ni sangat-sangat-sangat serius dalam nak menangani isu ini. So, adakah akan ada kena dengan seseorang di dalam PN? Mungkin Muhyiddin Yassin? Mungkin broker dia? Wallahualam. Kita tunggu je lah apa yang akan berlaku. Dan kita pelik tuan-tuan eh. Bagaimana yang dikata bersih-bersih kan? Ingat tuan-tuan eh. Best kan? Bersih stabil. Bersih stabil. Boleh bagi lebih 700 juta kepada Spanko. Ada yang kata kat saya, ada yang berhujah Dia kata apa? Dia kata, is Tan Sri Vincent Tan tu Cina? Abi Nazar tu? Okeylah lah. Tuan-tuan, Tan Sri yang ni pun, Spanko ni pun Cina juga. Jangan tak tahu. Bukan Melayu. <laughs> yang yang dia sebut Tan Sri tu. Tuan-tuan nak tahu Tan Sri tu siapa? Tuan-tuan pergi ke Spanko punya website, tuan-tuan tengok. Ada satu nama Tan Sri kat situ. Ha. tuan, -tuan nampaklah siapa yang saya maksudkan. Tuan-tuan, kita sekarang ni dalam usaha nak melawan dan ialah, menentang arus yang besar ni dalam kita nak going against uh, corruption. Ni antara you know, our main business is actually corruption. Di samping, our main business adalah meningkatkan pendapatan rakyat. Untuk tempoh 2023, kita sebenarnya telah melakukan dua perkara. Yang pertama, kita telah berjaya. Mengu, uh, me, meredakan kadar inflasi. Kadar inflasi itu diredakan sehingga 1.5%. Itu yang pertama. Tetapi kadar inflasi yang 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 diredakan tak cukup kalau pendapatan tidak meningkat. Untuk makluman tuan-tuan dan puan pada tahun ini kerajaan telah mengkaji balik gaji pegawai-pegawai kerajaan dan insya-Allah implementasinya kalau tak silap saya pada tahun ini Untuk pegawai kera kerajaan Akan dapat tangga gaji baru Dan dalam masa yang sama Gaji progresif juga diperkenalkan Dan insyaAllah berkemungkinan pada 2025 Gaji progresif itu akan mula dilaksanakan 2024 ni 23 kajian 24 penerapan dan juga mungkin Ada apa orang kata Detail-detail yang perlu nak di, di fine tune Mungkin juga testing dan sebagainya 2025 nanti kalau tak silap saya adalah pelaksanaan gaji progresif di mana ada kerajaan memberikan bantuan kepada syarikat-syarikat swasta yang ingin menambah atau meningkatkan apa, taraf ataupun jumlah gaji pekerja mereka. Okey tuan-tuan, itu saja daripada saya. Penat-penat pun kita tetap live. InsyaAllah tuan-tuan pun penat-penat tetap bersama dengan saya. Terima kasih 9,000 yang menonton kita pada malam ini. Sekian daripada saya. Selamat malam, selamat beristirahat. Yang penting lawan, tetap lawan. Assalamualaikum.